Hari ini sepatutnya satu pengumuman penting berkenaan dengan kehilangan MH370 diumumkan pada jam 3.30 petang. Duka cita, pengumuman terpaksa dibatalkan di atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan. The media briefing for today has been called off due to unforeseen circumstances. Pengumuman itu dimaklumkan oleh Pegawai Akhbar Encik Jagjit Singh di hadapan media yang hadir di Dewan Jabatan Penerbangan Awam. Turut hadir ialah waris dan keluarga mangsa dari negara China dan juga Malaysia. Bagaimanapun, pengumuman khas berkenaan diumumkan melalui RTM pada jam 6 petang. On behalf of the Government of Malaysia, we officially declare Malaysia Airlines Flight MH370 an accident in accordance with the standards of Annexes 12 and 13 to the Chicago Convention, and that all 239 of the passengers and crew on board MH370 are presumed to have lost their lives.